قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلوم في الدارين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Jadi alhamdulillah dah kita hubung masalah hi pula ni. Nah, jadi ya katanya masalah reti tu bilalah dia nampak darah dia ni pada masa hi. Maknanya masa dia tengok darah dia tu, masa tu tu apa dia dah dalam dia umur 9 tahun lebih kurang, dan sepengah royak tu dah dia kata lebih kurang, maknanya ada lagi 15 hari lagi, 15 hari lagi nak sampai mila tahun bermula, atau 14 hari lagi nak sapa mila tahun bermula, atau 13 lagi nak sapa mila tahun bermula. Sangat terusnya. Aduh. Tiko tu dia nampak darah dia. Nampak darah masa tu tu, atau kita katanya umur mila tahun. Mila tahun lebih. Adapun kalau dia tengok atau dia nampak darah dia masa tu dia umur 8 tahun, 9 tahun lebih kurang, tapi ada lagi 16 hari lagi. Dia ada lagi 16 hari lagi nak sampai 9 tahun bermula. Atau 17 hari lagi nak sampai 9 tahun bermula. Maka darah yang dia nampak tu bukan darah hi. Hanya darah istihadah, darah pasit. Sebab bukan masa dia. Satu erti ni bila lah nampak darah dia pada masa hi. Masa hi, hak paling kurangnya bila darah tu baik, hak paling kurang 20 pajik. Golek-goleknya nahri ni malik. Kata 20 pajak tu dengan berturut-turut lah darah tubik tu. Darah tubik semua dengan berturut-turut di dalam 20 pajak. Kita bila lah je tu tu. Sambil tu orang tino nak tahu kata dia ni mari apa je, lama mana. Itu mesti orang tino tu kena bila masuk. Kena kita tahu masuk tubik darah pup, kena kita tengok je lalu. Apa minit ku apa minit kena kita tengok lalu si. Kena tulis. Tu lupa. Tu retino. Tiba-tiba dia nampak satu darah. Nampak darah dalam dia nampak tu tak kurang daripada 20 pajek. Bagaimana? Tak kurang daripada 20 pajek dengan maknanya siapa 20 pajek atau lebih. Tu mana gitu. Tu 2 hari ke 3 hari ke, itu makna tak kurang daripada 20 pajek, dan masa darah tubik tu juga tak lebih daripada 15 hari. 4 hari ke darah tubik, 5 hari ke, 10 hari ke, 13 hari ke, 14 hari ke, atau 15 hari darah dia tubik tu. Orang tino yang umur mila tahun bermula nampak darah dia. Lepas tu darah tubik tu tu tak kurang 24 jam. Maknanya bukan tubik 2 jam tak lah. Bukan kata tubik 10 jam tak lah. Kalau lah darah tu tubik dalam masa 10 jam dengan turut-turutnya darah tubik dalam masa 10 jam atau 20 jam, 23 jam, mana tak sampai 24 jam. Maka darah tubik tu bukan darah hi. Bukan darah hi lah. Mana kita kena kodoh lah. Lepas daripada putus ke apa siap kena kodoh semayi. Lepas kena mani tak? Tak kena mani lah.
Wajib tak kena mani sebab bukan darah. Bukan darah dak tu. Dia dia. Dan tak lebih. Tak lebih daripada 15 hari 15 malam, tak lebih tak. Kalau lebih tak boleh. Hak lebih tu lah bukan darah. Hanya hak dalam masa 15 hari tu dalam darah. Lepas tu hak lebih tu bukan. Misalnya kita katanya darah mari dalam 2 apa dia tak lah dalam 17 17 hari darah mari. Maka 15 hari hak yang mula-mula tu darah. Dan 2 hari tu bukan darah. Orang panggil darah istihadah. Maknanya bermula lepas daripada 15 hari darah mari lagi, tika tu wajib kena mani dah. Wajib kena mani. Kena mani. Apa cara dia? Ya, ada cara dia. Yang nak mani ni, kita katanya mani, orang panggil mani ke apa situ? Mani hi. Mani hadah hi dia tu. Lepas tu nak semaya nak ke apa? Masalah bila kita nak maya zuhur masalah. Kena basuh dulu. Basuh dalam waktu, luar waktu tak boleh. Zuhur tak masuk lagi, kita basuh dalam belah, tak boleh. Tak sah, tak kena jaga. Kena masuk waktu, barulah basuh. Lepas basuh ke apa siap, cawak molek, mula-mula sumak, sumak kapal, duduk tubi banyak sangat. Tu kita kena sumak, sumak kapal. Sumak masuk. Lepas tu kalau tubi. Dah kalau tu baik, nak buat lagu mana? Kena jawab. Kalau jawab mesti tak tu baik lah. Lepas daripada kacawak ke apa siap, mi asmaye. Lepas mi asmaye, maya lalu. Asmaye lalu. Tak boleh nak makan, tak boleh nak minum, tak boleh nak apa dah. Mulakanya kalau ada masalah dalam maya tak apa. Sebab masalah kita nak maya jamaah, tak apa situ. Kalau tak sakup paut dengan semaya, maka tak boleh. Itu orang panggil orang yang mari darah istihadah. Maka misalnya darah mari, kalau misalnya 15 hari mari, mari 7 hari, hari ke 8 tak mari lagi, putus. Hari ke 9 putus, nunduk situ dulu. Boleh hari yang ke-10 mari. Mari hari yang ke-10 tu jadi putus 2 hari. Maknanya siapa 15 hari kita tunggu. Jadi hak putusnya 2 hari. Maka 15 hari semua tu. Darah hak mari serta dengan hak putus dibilangkan darah hei. Dibilangkan darah hei. Mari hari yang pertama, yang kedua mari, yang ketiga mari, siapa hari yang ke-10 putus, hari ke-11 putus, 12 putus, yang ke-13 mari, 14 mari, 15 mari, lepas tu lah putus. Cukup 15 hari. Jadi maknanya putus hari yang ke-11, 12. Maka darah hak mari tu hei, lepas tu hak suci pun, hak tak mari pun itu dibilangkan hei juga. Yang berlaku di atas kaum mutama, orang panggil hei. Itu dia. Habis. Bisa tak? Tapi hal lebih tak boleh lah. Hal lebih, hal lebih tak boleh. Dan dah keluar dengan katanya masahi ya masalah. Kalau dah tinggal lagi suci, masalah tinggal lagi suci lagu mana? Satu orang tino dia nampak darah dia dalam masanya 3 hari. Lepas daripada 3 hari suci 12 hari. 12 hari suci. Lepas tu darah tu ubik pula 3 hari. Lepas ada tu
Lepas ada tu, nah putus darah. Jadi maknanya 3 hari mula-mula. Lepas tu 12 hari, 15 hari dah situ. Lepas tu mari pula darah 3 hari lepas daripada 15 hari tu. Tu. Lepas tu lah putus. Jadi maknanya capur dengan antara mari darah celah tu, lepas tu mari darah pula, jadi 18 hari. Maka hei tu dah tiga mana hei? Ya dah tiga. Tiga hari hok mula-mula tu lah. Orang panggil darah hei. Dan 12 hari tu suci. Bukan hei lah. Dan 3 hari hak lepas daripada hak lepas daripada apa? 3 hari hak lepas daripada 12 hari tu, 3 hari tu bukan hei, bukan hei tu. Tu. Bukan hei yang baru. Nah. Sebab apa? Bukan hei yang baru dengan sahabat suci tu tu tak sampai 15 hari lagi. Kalau lah suci tu dah sampai 15 hari dah, maka orang panggil darah hei. Cuma tiga hak lepas daripada 15 hari tu tu dah mensempurnakan, mencukupi akan hak suci. Maknanya 12 hari campur dengan 3 hari hak mari darah lepas hari tu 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 15 hari. Maknanya kalau mari pula darah. Kalau darah mari, misalnya kita katanya kalau mari 4 hari darah tu tu. Maka 3 hari hak mula-mula orang panggil mensempurnakan akan hak suci sampai 15 hari. Maka sehari hak lepas pada tu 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 orang panggil darah hei hak yang baru pula. Hei yang baru pula. Sebab lepas daripada 15 hari dah. Tu rupa masalah. Sekali lagi. Ya masalah. Masalah kita nak mengeluarkan akan masohi. Kalau orang mari dalam masohi, tak apa. Mari dalam masohi. Apa 24 je. Lepas tu apa? Nah hari ni malam, 7 hari 7 malam. Maknanya dalam masa antara dalam masa 15 hari. Darah mari. Lepas tu tak kurang 24 je. Tak kurang sehari semalam. Darah mari tu. Itu masa hei. Lepas tu nak mengeluarkan. Pada katanya nak apa dia masa hei, masa Allah orang tino yang tinggal lagi, yang kekal, yang tinggal lagi suci. Lagu mana rupa? Masalah orang tino dia nampak darah 3 hari. Lepas daripada 3 hari putus dalam masa 12 hari. Lepas daripada putus, mari pula darah 3 hari. Maka hei itu 3 mana? Hei itu 3 hari hak mula-mula. Dan 12 hari hak tak mari itu dibilangkan suci. Habis itu. Dan 3 hari pula hak lepas daripada 12 hari itu. 3 hari hak lepas daripada 12 hari. Maka 3 hari itu tu mensempurnakan, mencukup akan suci itu tu. Dan orang panggil mencukup sehingga bisa sampai 15 hari. Selagi mana tak mencukupkan 15 hari. Lepas hadiat pun, hak tu pun mencukupi ke. Ya sebab apa? Mencukupi akan 15 hari. Dulu. Sebab nak bilangkan, nak membilangkan akan darah hak mari mula pula tu tu. Orang panggil darah yang baru. Ya 12 hari suci. Bila lah mari pula darah 3 hari tu, maka 3 hari tu musumatkan akan masa hak 12 hari. Sehingga usapa 15 hari. Bila pula darah mari lepas pada tu pula, barulah orang panggil darah yang baru. Orang panggil darah yang baru pula.
Kemana kita? Kena bahas situ. Kalau tak bahas, kita ulang. Ulang mula pula. Ulang lebih banyak. Itu dia. Dan super masalah tu juga. Masalah retina, nampak darah dia nya dalam masa 8 hari. Darah. Lepas tu 7 hari suci. Lepas daripada 8 hari, lepas tu putus darah. 7 hari dia panggil. Putus darah dalam masa 7 hari. Lepas daripada tu, dah darah mari pula. Darah mari. Tak kira lah mari. 10 hari ke 15 hari tak apalah situ. Darah mari. Jadi maknanya 8 hari mula-mula mari darah. Dan 7 hari putus. Putus rena orang panggil putus sama darah. Suci sama darah. Maka 8 hari dengan 7 hari jadi 15 hari lah situ. 15 hari. Lepas wajah tu lah darah mari pula. Mari seumur masalah. Lagu mana masalah hei? Ya itulah, hei tu kena kepada 8 hari hak mula-mula. Lepas tu hak nakok, hak masa suci, hak masa tak mari hei. Masa antara darah nak mari yang kedua tu, itu masa nakok tu, itu dibilangkan suci. Dan darah yang akhir tu, hak mari tu, mesempurnakan hak nakok tu. Jadi maknanya, kalau lah misalnya, ya suci dah dalam masa 7 hari. Bersuci masa dalam 7 hari. Berartinya neh nako. Masa apa masa putus tu ia nak lagi berapa hari lah, 8 hari lagi. Maknanya kalau kita kata darah mari lepas ada tu. Neh dan masa suci masa darah putus sama darah tu. Itu nakok masa tahu panggil suci bukan hei dan 8 hari pula lepas ada tu mari 8 hari itu tu mensempurnakan akad 7 hari saya ngos apa 15 hari maka bukan hei lah bukan hei orang panggil darah pasit darah pasit dan sekiranya kalau mari 9 hari maka 8 hari mula-mula tu mensempurnakan mencukupi masa masa tahu. Lepas tu sehari lepas pada yang kelapir tu. Hak tu orang panggil hei hak baru pula nama dia. Hei baru pula. Habis. Habis tu. Habis kau dah ni saja. Nah. Kalau kita tak faham, boleh kita ulang-ulang banyak insya-Allah akan faham. Nah, dengan sabar kita ulang banyak akan faham insya-Allah. Wassalamualaikum.